Hobi gua main moto. Cari barang moto, makeup moto. Selasa ni, gua nak pergi cari helmet paling rare dekat Malaysia. Arai Okada. Macam, kasih follow 8.30 malam. Mat Moto, kami Mat Moto, bukan Mat Rempeda. Kuasa 3 malam menjerit di TV 9. Juga di saluran Astro 149. Tak kata Abang Rosham. Tak ada budak dua roda. Kuala Lumpur ni takkan menjerit.